Bahagian Siasatan Jenayah Narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah Arau berjaya merampas pelbagai jenis rokok dan ubat batuk dalam satu serbuan di Taman Muhibah Jejawi. Turut ditahan seorang suspek lelaki berusia 55 tahun menerusi serbuan oleh pasukan pegawai dan anggota bahagian narkotik kira-kira pukul 7.15 malam. Menurut Ketua Polis Daerah Arau, Superintenden Ahmad Mohsin Mat Rodi, pihaknya merampas lebih 400 karton rokok selain 250 liter ubat batuk. Nilai keseluruhan rampasan ialah RM22,000. Semakan mendapati suspek tidak mempunyai sebarang rekod jenayah lampau dan barangan yang ditemui dalam bilik suspek dipercayai untuk pasaran dalam negeri. Suspek direman selama 3 hari mulai hari ini dan kes disiasat di bawah Akta Kastam 1967 dan Akta Racun 1952.